Perkiraan cepat atau quick count oleh lembaga survey yang diiktiraf Komisi Pemilihan Umum Republik Indonesia menyaksikan pasangan calon nombor 02 Prabowo Gibran jauh mendahului dengan jumlah undian tidak rasmi sebanyak 58.99% setakat 7 malam waktu tempatan. Dua seteru lain masing-masing pasangan calon 01 Anies Mohaimin sebanyak 24.15% dan terakhir calon 03 Ganjar Mahfud memperolehi 16.86%. Untuk perkembangannya, kita berintas langsung dengan wartawan Hilman Jamil di Jakarta, Indonesia. Silakan Hilman. Count bagi pemilihan Presiden Indonesia 2024 menurut lembaga survey yang telah pun dikira, dan lembaga survey ini sebenarnya antara lembaga survey yang diiktiraf oleh Komisi Pemilihan Umum ataupun KPU. Di sini istilahnya itu bagi Suruhanjaya Pilihan Raya jika di Malaysia, dan lembaga-lembaga survey ini telah pun mengira dengan cepat undian yang telah dijalankan sepanjang hari ini bagi pemilihan umum 2024. Dan mungkin kalau kameraman boleh zoom sedikit, ini dia keputusan setakat ini Nadia, secara langsung dibawakan dari lembaga survey Kedai Kopi yang berada di Jakarta, iaitu kalau kita lihat calon 02 Prabowo Gibran jauh meninggalkan calon-calon yang lain dengan 59.07%, diikuti calon 01 Anies Mohaimin di tangga kedua dengan 24.27% dan calon 03 Ganjar Mahfud 16.75%. Dan suara masuk yang dipaparkan ini adalah jumlah undian yang dikira setakat jam di sini 8.15 minit malam waktu Malaysia, dan di sini 7.15 minit malam waktu Indonesia Barat. Dan inilah hasilnya setakat ini. Kalau kita lihat memang jauh calon 02 Prabowo Gibran mendahului setakat ini, dan keputusan ini bagaimanapun Nadia belum lagi rasmi kerana ini adalah quick count. Quick count ataupun istilahnya kiraan cepat, dan harus diingat di Indonesia sistemnya selepas quick count dijalankan, angka ini tidak akan jauh beza dengan kiraan sebenar yang akan dimulakan esok bermula 15 Februari sehinggalah ke bulan Mac nanti, di mana kiraan sebenar ataupun real count yang akan dilakukan di setiap pusat pengundian ataupun tempat pemungutan suara TPS yang berada di seluruh Indonesia, di mana mereka akan kira satu persatu jumlah undian secara real ataupun secara sebenar, dan kemudian keputusan itu akan dibawa ke Komisi Pemilihan Umum ataupun KPU seperti yang saya sebutkan tadi, SPR kalau di Malaysia, kemudian disahkan oleh KPU itu, kemudian dibawakan ke Mahkamah Konstitusi untuk mengesahkan jika benar inilah keputusannya, inilah keputusan yang akan dikeluarkan oleh Mahkamah Konstitusi. Dan ketika itu juga diberi tempoh untuk jika ada sebarang bantahan ataupun sebarang mungkin akan dikira semula diminta oleh calon-calon yang mungkin tidak berpuas hati dengan keputusan pemilihan umum berkenaan, boleh diminta oleh kepada Mahkamah Konstitusi. Kemudian Mahkamah Konstitusi akan meminta KPU untuk mengulang kembali pengiraan undi jika berlaku keadaan sedemikian. Dan apabila segalanya lancar, jika tiada bantahan dan sebagainya, angkat sumpah bagi ahli Dewan Perwakilan Rakyat dan juga Dewan Perwakilan Daerah akan berlangsung pada 1 Oktober 2024, manakala bagi angkat sumpah Presiden dan juga Naib Presiden pada 20 Oktober 2024. Jadi kalau kita fikir dengan mudah, hari ini jumlah kiraan pantas ataupun kiraan cepat dilakukan, dan kemungkinan calon yang sama juga akan mendapat keputusan yang sama juga. Perbezaan tidak jauh dengan jumlah kiraan sebenar, sekitar 2 atau 3% mungkin berbeza. Dan jika benar inilah calon 02 dibawa ke keputusan sebenar, dan insya-Allah inilah dia bakal pasangan bagi Presiden dan juga Naib Presiden Indonesia yang mungkin akan diumumkan pada 20 Oktober 2024. Saya kira itu saja dapat saya kongsikan, Nadia, untuk penutup lintas langsung pada hari ini sebenar pemilihan umum Indonesia 2024. Alhamdulillah segalanya berjalan lancar. Cuaca juga mengizinkan bagi 204 juta rakyat Indonesia untuk mengundi hari ini, dan segalanya telah pun berjalan dengan baik. Saya kira itu saja untuk lintas langsung dari Jakarta. Kembali ke Nadia di Wisma Bernama. Silakan.